Tafsir Al-Azhar, karya Profesor Dr. Hamka, ayat 71 hingga ayat 73, Surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 71. Wahai orang-orang yang beriman, ambillah persediaan kamu, lalu majulah berkelompok-kelompok atau majulah bersama-sama. Ayat 72. Dan sesungguhnya di antara kamu ada yang sungguh-sungguh terbelakang. Maka jika menimpa kepada kamu satu bahaya, dia berkata, sesungguhnya Allah telah memberi nikmat kepadaku kerana aku tidak turut menyaksikan bersama mereka. Ayat 73. Akan tetapi, jika kamu mendapat satu kurnia dari Allah, sesungguhnya dia akan berkata, seakan-akan tidak ada di antara kamu, di antara mereka hubungan cinta. Alangkah baik jika aku ada bersama mereka, tentu aku pun akan beruntung dengan keuntungan besar. Awas dan waspada. Dengan ayat-ayat yang lalu, kaum yang beriman telah diperintahkan menyusun diri di bawah pimpinan Rasulullah SAW. Taat dan patuh, menjunjung tinggi perintah, memegang teguh amanat dan menegakkan keadilan. Mentaati keputusan Rasul jika ada perselisihan dan tidak boleh separuh-separuh. Menyusun ketaatan atas 3 tingkat, kepada Allah, pada Rasul dan ulu amri. Tetapi harus awas dan waspada selalu. Sebab apabila kekuatan kaum yang beriman telah tersusun, musuh tidaklah akan bersenang hati. Iman kepada Allah dan Rasul telah bertumbuh menjadi suatu kekuasaan. Kaum penyembah berhala tidak senang, kaum Yahudi tidak senang. Kerajaan Romawi yang telah menguasai sebelah utara pun tidak senang, dan kerajaan Persia di sebelah timur pun tidak senang. Kalau tidak awas dan waspada, pasti dihancurkan. Sebab itu sekarang datanglah ayat menyuruh mereka bersedia. Wahai orang-orang yang beriman, ambillah persediaan kamu. Pangkal ayat 71. Bersedia dan awas terus dengan segala cabang persediaan. Bersedia senjata, belajar taktik berperang, adakan penjagaan, adakan patroli, ketahui kekuatan musuh, adakan mata-mata atau intelligence dan spy untuk menyelidiki gerak-geri musuh.
Kalau musuh itu ada di 2-3 jurusan, ketahui adakah perbezaan dan pertikaian mereka. Salah satu perintah Rasulullah SAW setelah berpindah ke Madinah ialah supaya para sahabat berternak atau memelihara kuda-kuda yang tangkas, kerana kuda penting untuk peperangan. Mengenai juga keadaan negeri musuh, kampung-kampungnya, jalan-jalannya, hutan-hutannya dan lain-lain. Dalam surah Al-Anfal, surah 8, ayat 61, bertambah jelas lagi perintah persediaan ini dengan menyediakan berbagai kekuatan senjata dan kuda-kuda kenderaan untuk perang sehingga musuh takut. Dan pemimpin-pemimpin sendiri, terutama Rasulullah SAW, selalu siap dan waspada. Sehingga pada suatu malam, Abu Bakar mendengar suara kaki kuda berlari. Beliau terbangun lalu siap keluar lengkap dengan senjata dan terus pergi ke rumah Umar. Dia datang, dilihatnya Umar sudah siap pula, kerana dia pun mendengar suara kaki kuda banyak itu. Maka keluarlah mereka berdua dari rumah masing-masing lengkap dengan senjata, pergi keluar kota nak mengetahui derap kaki kuda musuh dari mana. Ketika itu terang bulan. Setelah mereka berkenderaan, belum beberapa lama berjalan, tiba-tiba mereka melihat salah satu orang yang tengah kembali menuju mereka. Sebelum mereka bercakap, orang itu telah berkata, "Tidak apa-apa, rupanya kuda-kuda terkejut. Mereka lari bersama-sama. Aku sudah pastikan." Orang itu tidak lain melainkan Nabi Muhammad SAW sendiri. Itu suatu contoh kewaspadaan Rasul. Kemudian datang sambungan ayat. Lalu majulah berkelompok-kelompok atau majulah bersama-sama. Ujung ayat 71. Terlebih dahulu datang perintah wajib bersedia dan bersiap. Lengkapkanlah senjata dan persediaan. Perteguh disiplin dan ketaatan. Lengkapkan segala syarat dan rukun perang. Sebab itu orang Arab menamai trompet panggilan perang nafir. Penyerbuan perang boleh berkelompok-kelompok dan boleh perang total. Semua turut memanggul senjata atau menjadi tenaga perang. Berkelompok-kelompok, baik kelompok kecil atau lebih besar yang total. Semuanya bergantung kepada keadaan musuh yang dihadapi dan menurut pertimbangan komando tertinggi. Yang terang ialah bahawa kalau musuh sudah masuk ke dalam negeri, maka menjadi fardu ain bagi semua orang seisi negeri, laki-laki dan perempuan bersiap menghadapi musuh. Kalau akan menyerang negeri musuh, berapa ribukah yang akan pergi atau berpuluh ribukah, hendaklah bersiap mana-mana yang telah ditentukan oleh pimpinan tertinggi. Inilah ayat yang penting bagi membentuk kekuatan perang dalam Islam. Disertai lagi ayat 61 dari surah Al-Anfal. Bukan maksudnya kerana Islam akan disiarkan dengan pedang sebagai fitnahan penyebar-penyebar Kristian, tetapi kebenaran ilahi wajib dibela dengan pedang. Ini pun dapat dirasai di tiap-tiap zaman. Satu negara yang hendak terjamin kemerdekaannya haruslah utuh tenaga angkatan perangnya. Dalam Islam, hal ini sudah bukan semata-mata kemestian yang wajar, tetapi sudah menjadi kewajipan agama. Bangsa-bangsa yang memeluk Islam masyhur sejak zaman purbakala sebagai suatu umat yang gagah berani menghadapi peperangan. Kerana bersiap perang adalah perintah agama, dan keberanian saja tidaklah cukup melainkan dengan senjata yang lengkap. Kegagahan tentera Turki di abad ke-19 tidaklah mencukupi lagi kerana telah ketinggalan oleh ilmu perang bangsa-bangsa Eropah sesudah kemajuan tentera Prussia dan tentera Napoleon, sebagaimana yang telah kita ceritakan. Dan sebelum itu, seketika negeri-negeri Islam dihancurkan oleh kekuatan bangsa Mogol dan Tartar. Ialah kerana di zaman itu semangat perang telah kendur sebab penyakit kemewahan sehingga mereka hancur. Rasulullah SAW mempunyai taktik-taktik perang yang buat zaman
beliau adalah yang termasuk istimewa. Hanya dengan memakai tenaga seorang mata-mata, beliau dapat memecah belahkan persekutuan musuh yang hendak menyerang Madinah di Perang Khandaq. Dan beliau pun menanam mata-mata di Mekah sendiri untuk mengetahui gerak-geri musuh, sehingga telah seorang Quraisy mengkhianati janji Hudaybiyah, Rasulullah sudah tahu terlebih dahulu sebelum Abu Sufyan datang ke Madinah dengan niat hendak menutupi kesalahan mereka, sehingga tidak menunggu lama negeri Mekah pun dikepung dan ditakluknya. Beliau pun mengetahui berapa belengan tentera musuh ketika peperangan Badar, yang menanyakan kepada khadam yang tertawan berapa mereka yang menyembelih unta setiap hari. Berapa mereka menyembelihkan unta setiap hari. Pelajaran Rasulullah diteruskan oleh khalifah-khalifah yang datang di belakang. Seketika mengirim Khalid bin Walid menjadi panglima perang menakluki pemberontak di Yamamah, iaitu Nabi palsu Musalamah Al-Khuzzab. Abu Bakar berkata kepada Khalid, perangi mereka dengan alat perang seumpama yang mereka pakai. Mereka dengan pedang, kita pun dengan pedang. Mereka dengan panah, kita pun dengan panah. Kata Abu Bakar ini penting diperluas untuk zaman seterusnya. Mereka dengan misal, kalian pun dengan misal. Mereka dengan meriam cannon, kalian pun dengan meriam cannon. Mereka memakai kapal udara dan kalian pun memakai kapal udara, dan seterusnya. Salah satu kata yang terlukis dalam hati pula ialah perkataan Umar bin Khattab, ajarlah anak-anakmu berenang dan melempar. Hendaklah mereka pandai melompat ke atas kuda sekali lompat. Oleh sebab itu, ketika Sa'ad bin Abu Waqqas meminta izin dari Khalifah Umar mendirikan Khaufah, beliau menyatakan persetujuan atas maksud itu. Beliau pesankan pula bahawa ada dua tempat yang terlebih dahulu wajib didirikan, iaitu masjid, tempat bersembahyang, dan tempat lapang, tempat latihan perang. Dengan ini dapat diambil kesimpulan bahawasanya agama memujikan apabila segala macam olahraga untuk meningkatkan kesihatan bangsa dimaju-majukan. Di zaman kita sekarang ini, seluruh bangsa-bangsa di dunia memajukan segala macam atletik, sehingga badan pemuda sentiasa sihat. Sihat tubuh menyebabkan sihatnya jiwa dan cerdasnya fikiran. Selalu bersedia, siap dan waspada apabila sewaktu-waktu negara memanggil. Di zaman kita ini pula terkenallah Zawiyah kaum Sanusi yang tersebar di Afrika Utara. Ketika bangsa Arab di sana bangkit dan mempertahankan Islam dari bahaya ancaman musuh-musuhnya. Di tiap Zawiyah ada pondok tempat belajar agama Islam. Tetapi di samping itu, diadakan pula sekali latihan perang. Ini sebabnya maka mereka dapat bertahan berpuluh tahun lamanya dari penindasan bangsa Itali yang merebut kemerdekaan negeri mereka di tahun 1912. Mereka bertahan terus dan berperang terus melawan penjajah, menempuh berbagai pasang naik, pasang turun, sehingga akhirnya sehabis Perang Dunia Kedua, mereka mencapai kemerdekaan sembali, dan pemimpin agama mereka, Said Idrus As-Sanusi, menjadi raja bagi Libya. Jiwa terbelakang. Dan sesungguhnya di antara kamu ada yang sungguh-sungguh terbelakang. Pangkal ayat 72. Peringatan kepada orang-orang yang teguh iman, yang bersedia mati kalau perintah Tuhan datang, bahawa mereka jangan tercengang jika ada yang takut menghadapi perang itu, iaitu orang-orang yang masih sangat terbelakang imannya atau lamban sekali kemajuan jiwanya.
Sehingga jika orang-orang yang lain telah maju sekian ratus meter, namun dia masih di sana di sana juga. Yang kata orang sekarang ialah mereka yang masih berjiwa reaksioner, bukan iman yang revolusioner. Kalau orang-orang yang berjiwa ketinggalan kereta api ini diajak berperang, mereka terlebih dahulu akan mengingat bahawa bahaya yang akan menimpa, bukan mengingat kejadian yang akan dicapai, kejayaan yang akan dicapai. Maka kalau peperangan diteruskan, ternyata ada kerugian sebab perang ialah membunuh atau terbunuh. Mereka senang sekali tidak ikut. Ini yang diterangkan pada sambungan ayat. Maka jika menimpa kepada kamu satu bahaya, dia berkata, sesungguhnya Allah telah memberikan nikmat kepadaku kerana aku tidak turut menyaksi bersama mereka. Itu ujung ayat 72. Itulah bayangan dari kebanggaan orang yang penakut atau jiwa terbelakang. Kerana mereka tidak ikut, mereka merasa bangga dengan tidak ikut itu. Sebab perang yang sekali itu tidak membawa kemenangan sebagaimana telah pernah terjadi dalam perang Uhud. Akan tetapi, jika kamu mendapat suatu kurnia dari Allah, sesungguhnya dia akan berkata seakan-akan tidak ada di antara kamu dan di antara mereka hubungan cinta. Alangkah baiknya jika aku ada bersama mereka. Tentu aku pun akan beruntung dengan keuntungan yang besar. Ayat 73. Orang-orang yang seperti ini senantiasa ragu-ragu sebab jiwa mereka terbelakang. Di waktu ada rugi, mereka gembira kerana tidak turut. Tetapi pastilah kalau kemenangan tercapai, mereka mengomel mengapakah mereka telah tidak dibawa serta. Padahal sejak semula pintu buat mendaftarkan diri sentiasa terbuka. Omelan mereka pada waktu mereka melihat kemenangan telah tercapai itu yang mengandung penyesalan seakan-akan mereka ditinggalkan, membayangkan seakan-akan belum pernah ada hubungan cinta dengan mereka. Padahal mereka dicintai, mereka pun kawan, melainkan jiwa mereka lah yang terbelakang dan banyak prasangka. Padahal kalau kawan setia yang sudah sama-sama cinta, tentu sanggup menghadapi rugi bersama-sama dan beruntung bersama-sama. Mereka lah yang dalam hati mereka tidak ada cinta. Sebab kalau kekalahan datang, mereka gembira oleh kerana tidak diikut sertakan. Dan kalau menang, mereka berbisik desus kerana ditinggalkan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.